Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Proton Persona. Persona ada tiga spek: standard, exact dan premium. So di depan kita ni adalah spek standard lah. So daripada depan dia tak ada DRL, lampu halogen, rim 15 inci eh. So dia tak ada auto fold, push start button tak ada, seat dia fabric lah. Fabric, dia punya corak macam ni lah. Dia tak ada control button, dia pakai radio. Airbag ada 1, 2, airbag ada 2 sahaja. Baik, Persona Exact Executive. So dia dah ada day running light. Lampu masih halogen lah. Rim dia besar sikit, 16 inci. Dia dah ada auto fold. Dia ada keyless entry. Push start button. Steering dah ada button lah. And then bagi 8 inci monitor, bukan radio biasa lah. And then seat dia fabric juga, tapi corak dia lain sikit daripada standard. Rim 16 rupa macam ni lah. Dia macam rim premium tapi colour dia satu tone sahaja. Baik, Persona Premium. Lampu dah LED eh. Lampu dah LED. Day running light confirm ah. And then rim 16 inci juga tapi dia 2 tone lah. Auto fold, keyless entry ada. Seat, seat leather warna brown eh. And then LCD, reverse camera pun ada. Executive pun ada reverse camera. And then steering confirm ada push, ada control button, push start button ada, auto fold ada. So perbezaan ketara untuk premium adalah seat dalam dia leather warna brown, dan juga dia ada trimming-trimming hitam lah. Spoiler ni hitam, and then fin tu hitam. Baik, sekiranya berminat untuk memiliki Proton 019666628, Hakim Zulkifli, Masai, Pasir Gudang dan Johor Bahru.